Seperti mana kita tidak suka kepada orang yang rasuah, orang pegawai yang meminta-minta duit daripada kita, demikian juga kita harus ingat apabila kita jual undi itu, kita juga terlibat dengan rasuah. Okay, the understanding is quite simple. You help me, I help you. Apakah kita nak jual negara kita dengan harga RM200, harga RM1,000? Setakat itu sajakah kesetiaan kita kepada bangsa, agama dan negara? Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia menahan seorang ahli Dewan Undangan Negeri Terengganu bagi mengambil keterangan berhubung satu kes rasuah. Turut ditahan ejen kepada ADUN berkenaan. Apakah kita ingin melihat negara kita ini menjadi seperti sesetengah negara yang mana segala-galanya memerlukan sogokan wang? Boleh. This is our deal tonight. Robert Lau becomes Ahli Parlimen on Sunday night. Monday, I will instruct the check to be prepared. Rasuah boleh menghancurkan bangsa, terutama rasuah dalam masyarakat yang mengamalkan sistem demokrasi. That this is a government that cares for the people. Apabila kita terima rasuah, kita menidakkan fardu kifayah. Dan kita berdosa, bukan kita saja berdosa, masyarakat berdosa. I don't know how much it costs. 3 million? Huh? 5 million? Wah, oh, tadi sudah naik ya. Tadi kata 3 million. Now 5 million. Five lah. Boleh kah? But you must make sure Robert Lau menang dulu. Boleh? Okay lah. Robert Lau menang, I ask the 5 million to be prepared on Monday. Nak kita lihat negara kita ni jadi merosot kerana kita nak jual undi, kerana RM200, kerana RM1,000, kerana mesin jahit? Don't talk about promises. Kalau ini saya akan ini, that is all talk. That I don't want to say is all bullshit, but it's all talk, hot air. But we are the government, and we can deliver for the people of Malaysia, including the people of Cebu. Betul tidak? Tak ada rasuah dalam masyarakat kita, akhirnya kita akan terima banyak nikmat. Fikirkanlah.